pendaran. Padahal Pap, awak kena buat sesuatu sekarang atau habislah kita. Hey Spike, bertenanglah. Spike! Paddle Pop, apa yang dah jadi sebenarnya ni? Kita mesti cari cangkerang kesedaran itu cepat untuk terbalikkan penukaran roh. Marilah ke sini, orang jahat. Serah! Ha! Dapat, Boy! Wow, bagus rasanya dapat balik ke badan yang asal. Kenapa dengan awak ni? Saya rasa teruk sangat. Oh, awak nampak tak sihat, Twitch? Panas betul ni. Rasanya awak kena rehat. Tak, saya tak apa-apa. Rehat sekarang. Jaga dia, Spike. Mm. Pastikan dia berehat di katil. Boleh? Jaga dia, ya. Yalah. Saya tahu. Saya nak masakkan dia sup istimewa. Sup selalu menyegarkan badan. Sesuatu yang sangat pelik sedang berlaku di kawasan ini. Tapi nampak macam okey je. Saya dapat rasa suatu misteri di dalam tenaga laut. Berhenti! Ada sesuatu di kawasan ini. Kenapa berhenti? Kita kena pergi ke tokong putih besar. Tenaga di sini memang sangat misteri. Apa dia? Keadaan ni hampir seperti... Nanti. Saya boleh nampak sesuatu. Apa? Ini tak mungkin. Bandar tersembunyi? Bandar? Magus? Magus! Macam mana dengan sup istimewa awak tu? Sedang dimasak lagi. Awak cuma perlu berehat saja. Ada sekumpulan ikan keli. Mereka sedang kajak berbola benang. Apa dah jadi pada Magus? Ada perkara yang ganjil berlaku di sini. Ia pengaruh Magus. Dia perlu berehat dekat sini sekejap. Magus? Dan sekumpulan belum berkumpul. Betul ni. Baik, Magus. Awak berehatlah dulu di sini, ya, Magus? Nampaknya awak dah ada dua pesakit, Spike. Saya patut buat sup tu lebih sikit. Pastikan mereka berehat, ya? Ayolah. Apa yang kita nak cari di sini? Dia ada cakap tentang bandar tersembunyi. Ini sia-sia aja. Berenang-berenang cari bandar pula. Singa tak siuman. Ha? Nanti penduduk laut saya nak tanya kalau... Jerung! Ada jerung! Apa yang jerung buat di sini? Hidupkan penggera! Nanti saya tak berniat jahat pun. Dia ni mesti pengintip dihantar kaum jerung. Kita dah diketahui. Ini mesti salah faham. Saya tak nak buat kacau. Tapi awak dah masuk ke daerah kami. Memang naas lah awak. Jadi...
ada jerom yang dah jumpa tempat kita. Jadi, kami akan pastikan awak tak pulang pada kau pengkhianat awak tu. Cukup. Apa yang dah jadi? Tolonglah. Kami tak buat kacau. Dia kawan kami. Letakkan senjata dan tunduk hormat pada Raja Andros, pemerintah kerajaan Harimau Laut. Awak pun bercakap dengan raja. Raja kaum singa di darat. Tak apa, pakcik. Mereka ni bukannya jerung. Marilah, pendatang. Maafkan pakcik saya, putera Regent Zaros. Saya Padelpop dan ini Lina. Andros, mereka kawan kepada jerung ni. Saya yakin ada penjelasan yang munasabah di sebalik hal ini. Mari ke istana di mana hal ini boleh dibincang dengan aman. Awak nak penjarakan kami? Mestilah tak. Awak tetamu kami. Dan Kane? Dia itu jerung. Saya terpaksa tahan dia untuk keselamatan. Ya, betul! Spike, mana awak pergi? Semua perkara pelik-pelik ni bukannya boleh membantu keadaan saya pun. Saya tak boleh duduk seminggu. Nampak tak tu? Janganlah risau. Saya ada satu benda yang boleh buat awak rasa lebih sihat lepas ni. Saya dah pun masakkan sup pisang dan cendawan yang istimewa. Pasti boleh sembuhkan selsema, bersin dan penyakit kekurangan magic. Hey, awak tahu tak? Saya memang rasa sihat. Adalah rasa sihat sikit. Alamak, macam mana ni? Mana dia pergi? Sesama awak ada kesan-kesan magic hebat betul. Jangan. Apa kita nak buat ni? Awak, si Jerom, disahkan sebagai pengintip yang nak mengancam kerajaan kami dan serang askar kami. Memang tak masuk akal. Saya bukan pengintip. Mereka yang serang saya. Tuanku, pasti ada salah faham. Diam! Atau awak pun akan terima nasib yang sama. Tak apalah, Zaros. Silakan, Pedapod, awak boleh bercakap. Raja Andros, kami dalam sebuah misi yang penting. Ada kuasa jahat yang berleluasa dan lautan dalam bahaya besar. Betul tu. Ada sebuah khazanah yang sangat berkuasa dan ia jatuh pada tangan yang salah. Kami cuba nak dapatkannya. Dan Kane ahli yang penting dalam misi kami. Ini berita yang sangat buruk. Tuanku dah lupa, sejak berzaman-zaman dulu, kaum jerung telah serang kaum harimau laut yang aman. Memaksa Raja Liros menyembunyikan kerajaan dengan magic. Apa? Jerung tak pernah? Berabad lamanya magic itu selamatkan kami dari ancaman jerung. Sebab itulah Magus buat perangai pelik. Dia mesti dipengaruhi magic tu. Tapi sekarang, ketakutan terlampau kami kini kembali. Kaum jerung yang jahat dah kembali. Ini merepek! Tuanku, walau apa pun dendam nenek moyang tuanku dengan jerung, Kane bukan nak buat kacau. Tolonglah, lepaskan dia dan kami akan pergi. Supaya dia boleh datang balik dengan tenteranya dan serang kami? Tidak! Jadi, Zaro, apa awak nak saya buat dengan pendatang ni? Masa zaman Raja Liros dulu, cuma satu hukuman yang sesuai untuk pengintip. Mereka mesti dicampak ke dalam kaum. Raja Andros, saya simpati atas sejarah sedih kaum Harimau Laut.
Tapi saya berjanji, sebagai seorang raja juga, Kain takkan mengkhianati. Kerajaan ini boleh kekal tersembunyi. Ucapan awak menyentuh hati saya. Saya percayakan awak. Kalau awak janji takkan dedahkan lokasi kerajaan ini, awak dan kawan-kawan boleh pergi. Terima kasih. Jangan, tuanku! Ini pengkhianatan! Pengawal! Hah? Pengkhianatan, pakcik cakap? Tuanku memang raja yang baik di zaman keamanan. Tapi sekarang musuh purba di depan kita. Kaum harimau laut harus dipimpin oleh pahlawan sejati. Ini bukan jawapannya. Tak perlu terus bersembunyi lagi. Kita akan pertahankan daerah kita di lautan dan musnahkan jerong-jerong jahat ini. Sekarang, hukuman yang setimpal untuk pengintip dan pengkhianat. Macam mana ni? Kita takkan dapat cari kalau di Ahli Munan. Itu pun awak. Mari kita rehatkan awak di katil. Oh, baguslah sebab... Alamak! Kejap-kejap. Nak bersih lagi ni? Achoo! Achoo! Twitch, kalau ia pun tolonglah sikit. Tapi saya sakit. Belakang awak. Malapetaka betul lah. Aduh, Panda Pop mesti marah betul dengan saya nanti. Twitch, saya ada idea. Yang ini saya kena dengar. Bertahan semua. Rusak awak. Kita kena panjat sesuatu. Batu tu. Ke atas, kita mungkin masih boleh keluar. Baik, inilah rancangannya. Magus tengah jadi Halimunan sekarang, kan? Betul. Dan kita tak boleh cari sampailah dia kelihatan jelas balik. Betul. Jadi, awak kena bersin lagi. Tapi, inilah rancangannya.
kita akan tutup hidung awak supaya awak tak bersin lagi. Betul. Kecuali untuk satu perkara. Ha? Rasanya sup tu berkesan. Saya dah rasa lebih sihat. Saya dah tak bersin lagi. Oh. Jadi, kita kena cari cara lain supaya awak boleh bersin lagi. Biar saya fikir dulu. Rada! Saya buat macam ni cuma demi Mega saja. Kalau saya terpaksa pergi, awak kena janji untuk ingat saya selalu. Teruskan usaha. Istana mungkin di atas kita saja. Hei! Apa di sini? Hah? Tengoklah ni! Kisah dari zaman harimau laut mula-mula lari ke kerajaan tersembunyi. Saya tak tahu pun ia wujud dalam istana saya. Raja Andros, pernah nampak benda ni tak? Ia dalam bahasa purba. Kejap ya. Di sini tertulis kisah yang sebenar. Kerajaan yang megah, kaum harimau laut. Menarik betul lah. Teruskan, tuanku. Berabad lamanya, harimau laut tinggal aman sentosa di dalam laut. Sehingga Raja Leros mengkhianati persekutuan dengan kaum jeruk dan mengarah tentera menyerang dan rampas kekayaan kaum jeruk. Apa? Silalah, teruskan. Peperangan sangat dahsyat. Dan terlalu banyak nyawa yang melayang. Beberapa kerajaan laut serta puak harimau laut yang baik bergabung tenaga untuk kalahkan Leros dalam peperangan tersebut. Takutkan kemarahan jeruk, Leros melarikan diri ke dalam kubu harimau laut dan sembunyikan kerajaannya dengan magic. Dia menulis semula sejarah harimau laut, memutarbelit pengkhianatan kaum jeruk untuk sorokkan kebodohan dan ketamakannya. Kemudian dia lepaskan kemarahannya kepada puak harimau laut yang baik kerana membantu kaum jeruk. Takut akan kemarahannya, mereka lari ke terung di bawah istana. Di sini tertulis sejarah sebenar yang sedih dan pilu. Kerajaan harimau laut dimusnahkan oleh raja yang sangat tamak. Dusta! Semua kisah sebelum ni adalah penipuan. Selama ni kononnya kamilah mangsa dan kaum jerung pengkhianat. Bukan salah awak. Kalau cuma inilah kebenarannya, tak mungkin awak boleh tahu. Pakcik awak pun macam akan ulang kesilapan raja dahulu. Raja Andros, ini peluang awak untuk elakkan kesilapan sama berulang. Betul tu. Kita kena halang dia. Mari, dah dekat ni. Hari ini, kita akan tuntut semula daerah kita di dalam lautan. Kita kena kalahkan musuh kita, kaum jerung yang jahat. Berhenti! Awak tak ada yang pernah terlepas dari kaum. Awak dah terlambat, tuanku. Buku kisah sejarah dah salah. Raja Riros tak siuman. Kaum jerung sekutu kita. Dan dia yang kenati mereka. Tipu! Awak dengar tak pengkhianat ni? Tangkap mereka! Pakcik, saya kecewa sebab pakcik tak nak dengar sebabnya. Pakcik salah. Kita semua salah. Tapi kita kena terima hakikat. Pakcik dah buat silap yang besar. Tapi kita tetap keluarga.
Tetamu kehormat, terima kasih sebab bongkarkan hal sebenar dan sebab tolong kami pulihkan kerajaan. Ya, sama-sama Raja Andros. Kane, saya minta maaf kerana cara kami melayan awak sebelum ini. Tak mengapa, tuanku. Keberanian awak dah buktikan harimau laut dan jerung. Kita semua boleh bersekutu semula. Para rakyat jelata, inilah permulaan era baru kita. Harimau laut takkan hidup ketakutan lagi. Tapi kita jumpa kaum jerung untuk hulu pertolongan dan persahabat. Dan kini, cuma satu perkara yang perlu dibuat. Achoo! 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 Spike, apa yang jadi ni? Saya dah suruh berehat tadi kan? Awak macam mana, Megas? Saya rasa hebat betul. Dah lama betul rasanya saya tak tidur nyenyak. Tapi